masalah pagar ni. Kita jumpa kejap lagi. Next kita nak letak pagarnya pula. Pergi tanpa pagar takif dekat pok. Ambil warna Siap. Dah siap. Korang suka tak untuk video kali ni? Kalau suka, jangan lupa like, subscribe, komen dan on notification tau. Video untuk saya tahu. Okay, jumpa di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.